Nabi Sulaiman pun tanya, "Eh semut, kau kata kau setahun kau makan gula sebesar biji gandum. Ini kau bantai baru separuh ni, apa cerita?" Dia kata, "Ampun tuanku, patik memang selama ni setahun makan gula sebiji gandum. Sebab rezeki patik Allah yang tentukan." Tapi kalau manusia yang tentu patik tak confident boleh cukup tuanku. Jadi patik kena jimat cermat sikit. Bahawa semut punya tawakal pada Allah luar biasa sekali. Dia tak yakin dengan manusia Dia lebih yakin dengan Tuhan Walaupun rezeki burung tak konsisten Tak pernah lah kita tengok dalam sejarah Ada burung bunuh diri Tak pernah Rezeki dia tak ada jaminan pun sebenarnya Burung mana boleh rancang rezeki dia Apa ada ya Tapi tuan-tuan pernah tengok ada burung kecewa dalam hidup Never Bahkan burung tanpa gagal Tiap-tiap pagi Dia berkicau riang macam tak ada problem بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم بسم الله بابنا تبارك حيطاننا ياسين سقفنا كافها يا عين صَاد كفايتنا حاميم عين سين قاف حمايتنا فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم ستر العرش مَصْبُولٌ علينا وعين الله نظرة إلينا بحول الله لا يقدر علينا فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين Hasbi Allah la ilaha illa huwa Alayhi tawakaltu wa huwa rabbul arshil azim amma ba'du Terima kasih yang berusaha al-fadhir Tuan pengecara majlis yang saya hormati Para pegawai, ahli jatuan kuasa dan sukarelawan Masjid Syarifah Fatimah Jitra Kedah Tuan-tuan guru, para alim ulama, para habaib Muslimin, muslimat, hadratul mukarramin Maaf kalau tak disebut nama kesemuanya mana yang besar yang tak diimbau gelar Yang patut tak dipatutkan Yang tua tak dituakan Yang beradat tak diadatkan Yang dahulu kot saya kemudiankan Kau ada datuk datin dengan pangkatnya Yang alim dengan ilmunya Yang penghulu dengan ulunya Saya doakan semuanya sejahtera Dalam limpahan rahmah dan barakah Dan saya dahulukan juga dengan penyataan Tahmid kesyukuran atas pertemuan pada malam ini dan insyaAllah kita akan membicarakan satu tajuk Moga-moga ada manfaat yaitu tawakal kepada Allah. Hadirin hadirat sekalian, kata pujangga Arab, man sarrahu ayyakuna aqwan nas falyatawakkal ala Allah. Wa man sarrahu ayyakuna akraman nas falyattaqillah. Wa man sarrahu ayyakun agnan nas falyakun bima fi yadillah aw saqa minhu bima fi yadihi. Apa ertinya siapa yang ingin menjadi manusia paling kuat maka hendaklah dia tawakal kepada Allah siapa yang ingin menjadi manusia paling mulia maka hendaklah dia takwa kepada Allah dan siapa yang ingin menjadi manusia paling kaya maka dia hendaklah lebih percaya kepada apa yang ada di sisi Allah daripada apa yang ada di tangan manusia Hadirin hadirat sekalian Salah satu pesanan pujangga menyebutkan Kalau nak jadi orang paling kuat Hendaklah tawakal kepada Allah Kalau dalam disiplin ajaran tasawuf Seseorang yang ingin mencapai kepada ma'rifatullah Dia mesti melalui beberapa tangga Ataupun stesen Yang dalam istilah tasawuf dipanggil sebagai maqamat. Maka tawakal dalam ajaran tasawuf adalah salah satu daripada maqamat ini station. Dia ada banyak station yang mesti kita tempuh, taubat, wara', zuhud, fakir, sabar, syukur, redha, macam-macam station ataupun tangga. Tapi salah satunya adalah tawakal. Dan kita memang sebagai manusia, umat Islam, kita mesti ada sifat tawakal ini. Apa sebab? Ada satu hadis Nabi pernah bercerita. Wa adani Rabbi azza wa jalla ayud khilal jannata min ummati sab'ina alfan bi ghairi hisabin wala azabin ma'a alfi sab'una alfa. Nabi cerita Allah Taala berjanji kepada saya bahawa 70,000 umat saya akan masuk dalam syurga tanpa hisap, tanpa diseksa. Dan setiap seribu daripada jumlah itu Ada tujuh puluh ribu orang lagi Hadis ini Riwayat Imam Ahmad Dan ulama hadis telah mengkaji hadis ini Antaranya Syekh Shu'ib Al-Arnud Seorang ulama tersohor bidang hadis Dan dia mengatakan hadis ini sahih Dan sanad hadis ini hasan Maknanya tuan-tuan Nabi kita dengan syafaat yang diizinkan Allah Dia boleh bawa 4 juta 900 ribu orang kalau ikutkan jumlah perkiraan kasar. Dalam hadis yang lain disebut Wa wa'ada rabbi ayu dkhilal jannata min ummati sab'ina alfan ma'a kulli alfin sab'una alfa la hisab alaihim wala azab wa salasu hasayat min hasayat rabbi. Tuhan berjanji kepada saya akan masuk dalam surga tujuh puluh ribu orang daripada umat saya tanpa hisap dan tak dikenakan sebarang azab Bersama setiap seribu orang ditambah seramai tujuh puluh ribu lagi Dan ada tiga hasayat daripada Allah Ini hadis diwayat Tirmizi, Ahmad dan Ibn Hibban Ulama' kaji hadis ini apa makna hasayat Apa makna tiga hasayat Al-Mubarak Furi ketika mensyarahkan hadis ini Dia mengatakan kalimat Al-Hasiyah Ataupun kalimat Al-Haswah Digunakan untuk merujuk kepada apa-apa pemberian Yang menggunakan dua tapak tangan Tanpa menghiraukan timbangan dan juga jumlah Ini kita boleh rujuk dalam kitab Tuhfatul Ahwazi Maknanya gambarannya nak menunjukkan rahmatnya Allah Ta'ala satu cedokan saja diambil untuk masukkan dalam surga Tanpa perlu ditimbang Saya tak tahu orang utara ni panggil apa Tapi orang panggil cedok Macam orang paham panggil seraup Sebab itu dia faham dia daerah raup Daerah raup tu maknanya dulu emas Diambil dalam sungai pakai raup saja Raup dapat segenggam emas Itu dia panggil raup Sekarang dah tak ada malam musangking sajalah Jadi Punyalah rahmat Allah Ta'ala Memasukkan begitu ramai sekali umat Nabi kita nanti Jadi kata para ulama Maknanya kalau ikut hadis ini Kota VIP ada 70 ribu orang Dan tuan-tuan di sini semua orang baik akan dapatlah kota ni Dapat pas khas ini Dan kota tambahan gelombang satu dia ada pula setiap seribu orang Dibenarkan bawa tujuh puluh ribu orang lagi Maknanya tujuh puluh ribu Darab tujuh puluh ribu Empat juta sembilan ratus ribu orang Dan tambah pula kota gelombang kedua Yang ni dia panggil Tiga kali cedokkan Yang Allah Ta'ala akan buat lagi Macam cabutan bertuah begitulah satu zup keluarkan satu zup keluarkan Baik, siapakah golongan yang dapat masuk surga tanpa hisap ini? Kita pasti teruja, wah seronok juga dapat masuk ini. Kata Imran Al-Hussein radhiyallahu anhu Nabi bercerita yang layak dapat 4 juta 4 juta 900,000 kota ini humul ladzina la yatatayyaruna wa la yastarquna wa la yaktauna wa ala rabbihim yatawakkalun. Nabi sebut mereka itu tidak melakukan tiarah Ni panjang cerita lah tiarah ni menganggap ada benda malang, benda sial, benda suwe Macam fongsoi lah kita orang Islam tak boleh ada budaya itu Oh ni nombor tertentu ada talak ong lah ni nombor ini mati empat kali mati Kita tak ada, kita semua yang baik semua di sisi Allah dan orang tu dia bukan walayastarkun dia tidak minta jampi serapah ubat jampi serapah yang tak ada dalil, tak ada sandaran kalau minta doa lain, ni minta jampi yang kita pun tak faham kadang-kadang. Kemudian mereka ni wala yaqtaul, mereka tidak menggunakan pengobatan besi panas. Ni pun payah kita nak uraikan. Tapi yang pentingnya, yang keempat cirinya wa'ala rabbihim yatawakkalun. Mereka ni adalah orang yang selalu tawakal pada Allah. Ni hadis Bukhari Muslim. Sebab itu saya ingin mengajak hadirin hadirat pada malam ini Saya mengajak diri saya dan tuan-tuan puan-puan Mari kita jadi orang tawakal Masuk surga tanpa hisap, tanpa azab Special kota Cuma sebut tawakal ni mudah Bagaimana kita nak laksanakan Apa erti tawakal Tawakal ni sekarang dah jadi bahasa Melayu Kalau kedai mamak baru banyak restoran tawakal Nama kedai mamak tawakal Dah jadi biasa sangat Sehingga kita lupa kepada falsafah sebenar Di sebalik tawakal Tawakal ini daripada kalimat Wakala yakilu Maknanya mewakilkan Maka dari kalimat tawakal inilah Membentuk kalimat wakil dalam bahasa Arab wakil tak sama macam wakil kita macam kita wakil rakyat lain. Dalam bahasa Arab wakil ini maknanya pelindung. Sebab itu wakil rakyat dia sebenarnya pelindung rakyat bukan wakil kita di parlimen atau sidang DUN dah dia pelindung kepada kita. Wakil sebab itu dalam Quran disebutkan wahwa ala kulli syai'in wakil dan Allah lah atas segala sesuatu menjadi wakil bukannya Allah wakil kita tapi Allah pelindung kita surah al-an'am ayat 102 jadi beritahu ke wakil rakyat kamu bukannya wakil rakyat tu wakil tapi pelindung kepada rakyat wakil dalam ayat yang lain wakafa billahi wakila Cukuplah Allah sebagai wakil Wakil apa? Wakil pelindung Surah Tun Nisa ayat ke-81 ayat ke 81. Maka kita boleh menyimpulkan bahawa Menjadikan Allah sebagai wakil Maknanya kita menyerahkan segala-gala persoalan hidup Kepada Allah Serah semua sebab itulah salah satu ciri tawakal duduk pada perkataan Bismillahirrahmanirrahim. Kita Bismillah tu memang tawakal betul. Bismillah apa nak jadi jadilah. Manusia paling hebat contoh tawakal Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim begitu tawakal ketika dibakar di dalam api. Sehingga kan kata Ibnu Katsir fa jama'u lahu hataban katsiran jiddan hatta ja'alun nar fi makani la yumkinul insan ayad nuwa minha min shiddati harriha summa wada'uhu fi manjanik faqadu fiha mereka orang kampung ataupun tentera-tentera musuh ketika itu mengumpulkan kayu api yang sangat banyak sehingga dijadikan api di tempat yang manusia tak mampu untuk mendekati kerana panasnya dan mereka pula mencampakkan Ibrahim itu menggunakan manjanik ataupun pelontar lastik kerana begitu panas tak dapat dihantar secara manual tak dapat dihantar dilempar begitu saja terpaksa pakai lastik tetapi Nabi Ibrahim bagaimana sifat dia ketika dia dicampakkan dalam api, dalam api dalam satu hadis sahih Bukhari nabi kita cerita Nabi Ibrahim ni betul-betul tawakal kepada Allah Api itu sifat dia membakar tuan-tuan Api itu dia sunatullah api membakar tu sifat api Tapi dia tawakal kepada Allah Dia hanya mengungkapkan kata-kata Hasbi Allah wa ni'mal wakil Hasbi Allah wa ni'mal wakil Itu saja ucapan dia Begitu tawakalnya dia kepada Allah Sehinggakan dia diselamatkan dari kepanasan api dan semangat Nabi Ibrahim ini telah diserap oleh para sahabat ketika bertolak ke perang badar dalam surah ali imran ayat 173 kita semua maklum perang badar ni perang pertama sahabat tidak ada pengalaman combat tidak ada pengalaman terus-terus ajak berperang allazina <Sing> qala lahumun nasu innan nas jama'u lakum fakshawhum mereka dimaklumkan oleh rejimen semboyan bahawa pasukan musuh sedang buat persiapan. Musuh sedang menyusun senjata-senjata mereka. Dan ketika itu sahabat-sahabat ni tak ada pengalaman medan. Semuanya takut gerun. Eh takut tuan-tuan kita nak pergi bertumbuk pun takut. Ni pula pergi perang. Perang ni mati ni belum tentu hidup kalau balik tapi fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil tapi sahabat ketika itu teringat balik tentang hebatnya nabi Ibrahim alaihi salam lalu mereka menggunakan balik kata-kata nabi Ibrahim hasbunallahu wa ni'mal wakil cukuplah Allah penolong kami dan Allah lah sebaik-baik pelindung ini tawakal tawakal ni lillah billah fillah bismillah Alhamdulillah Hidup kita untuk Allah Dengan Allah kerana Allah Atas nama Allah syukur padamu Ya Allah Orang yang ada tawakal Hidupnya takkan risau lagi Dia gantungkan seluruh hidupnya Kepada Allah Macam kita negeri beraja Menjadi seorang rakyat kepada negeri beraja Kita terkenal dengan kata-kata Taat kepada taat setia Kita kepada Tuanku Sultan dengan ungkapan sebagai contoh digantung patik tinggi, dibakar patik angus, direndam patik basah, maknanya menjunjung titah. Menjunjung titah betul, serah segala-galanya, apa nak jadi jadilah. Begitulah seorang manusia hamba Allah dengan Allah kalau dia ada sifat tawakal, dia serah semuanya. Bila serah kepada Allah, maka Allah akan jaga hidup kita. Ada masanya tuan-tuan benda tu mustahil pada akal tetapi kalau Allah izin benda yang mustahil tetap jadi logik. Sebagai contoh Siti Hajar ditinggalkan oleh Nabi Ibrahim di tengah padang pasir bersama dengan anak. Tapi Siti Hajar tawakal kepada Allah. Eh padang pasir ni. Padang pasir tak ada apa-apa. Kedai tak ada apa pun tak ada. Tapi Siti Hajar dan juga Nabi Ibrahim tawakal kepada Allah Dan Allah pelihara mereka Begitu juga Siti Maryam tawakal kepada Allah Ketika ditinggalkan bersendirian di biara Dalam keadaan dengan Tohmahan Dengan Isa dan macam-macam masalah lagi Tetapi Allah pelihara nah, Itu yang kita nak Allah pelihara hidup kita Apabila kita serahkan pada dia ada satu cerita menarik tuan-tuan. Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu ni salah seorang palima perang hebat di zaman Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu. Sa'ad bin Abi Waqqas ini terkenal dia dalam peperangan atau perang Qadisiyah menentang empayar Parsi yang menggerunkan. Terkenal satu kisah sebagaimana diceritakan oleh Abi Hurairah Saat bin Abi Waqqas sebagai panglima perang ketika itu mereka sampai ke sungai tebing sungai macam mana nak menyeberang jamatan tak ada tentera ada 4000 orang kalau tak menyeberang nyawa mereka terancam Saat bin Abi Waqqas menyerahkan dirinya serah bulat-bulat kepada Allah apa nak jadi jadilah ya Allah kalau hidup hidup mati pun matilah Akhirnya dengan izin Allah Sa'ad bin Abi Waqas boleh pimpin 4,000 tentera Islam menyeberang sungai Tigris secara sakti ajaib. Ini direkodkan dalam banyak buku sejarah antaranya Tarikh At-Tabari dan karya-karya yang -karya merekodkan futuhat Islamiah. Sebagaimana kata Abu Hurairah, "Famasyaina 'alal ma fa wallahi famabtalat famabtalat qadmun wala khufun, ba'ir wala hafir dabatin wa kanal jaish arba'ata alaf kami dulu berjalan di atas air demi Allah tidak basah pun kaki kami begitu juga tidak basah tapak kaki unta dan tapak kaki mana-mana haiwan tunggangan kami padahal jumlah kami 4000 orang Don't play play tuan-tuan Tawakal ni dia boleh Menafikan logik Tapi nak kena tawakal betul-betul lah Tawakal sikit-sikit tak dapat tuan-tuan Macam Tok Tok Wali zaman dulu kan Tawakal pada Allah luar biasa Motor kereta tak ada minyak Sumbat lalang je ya? Tawakal betul Start jalan kereta Tuan-tuan buat lah balik kan Kita ada 50-50 sikit lah tak berapa jadi ke Macam tak logik <gul> Takkan jadi Tawakal ni kena bulat betul Tok Tok Wali zaman dulu kan banyak karamah-karamah mereka yang kita baca cerita tujuh wali Melayu dan macam-macam Jalan atas air seberang sungai Tok Guru boleh, anak murid tak lepas Tok Guru ajar baca bismillah aja, anak murid baca ayat kursi pun tak lepas lagi Tawakal tu kurang, tetapi bukanlah maksud saya pada malam ni hidup tuan-tuan tawakal tanpa berusaha langsung tu tak boleh. Tuan-tuan datang masjid, parking kereta, enjin pun tak padam, pintu pun tak kunci, datang dengar ceramah. Tawakal pada Allah ada ada tak ada kereta sudah. Itu kami kazi namanya tuan-tuan tak boleh sebab tawakal ni syaratnya usaha dulu baru tawakal. Jangan tak usaha. Ada riwayat daripada Imam Ibn Hibban dan juga Imam Al-Hakim daripada Ja'far bin Amr bin Umayyah dia cerita ayah dia pernah satu peristiwa lah qala rajulun linnabi nabi ursila naqati wa atawakkal qala irkil wa tawakkal pernah dulu ada satu orang dia beritahu nabi ya rasul saya lepaskan unta dan saya tawakal kepada Allah Allah jaga dak unta saya marah nabi pada dia Ikat dulu baru tawakal Maknanya sampai ke masjid Kunci dulu elok-elok Baru masuk masjid ha, Tawakal pada Allah Sleeper pun sama juga Simpan dulu tempat yang proper Yang mungkin tak ambil dikmat pit ke apa ke Usaha dulu Baru masuk masjid Nanti kalau keluar hilang Itu telah ditentukan Ujian Allah pada kita sebab itu tawakal jangan sampai meninggalkan usaha Setiap orang Islam dia wajib berpayah-payah Wajib bersungguh-sungguh Wajib berusaha untuk survive dalam kehidupan dia Wajib Sebab itu Nabi mengibaratkan orang tawakal ni macam burung Kata Umar Al-Khattab Lau anakum tawakaltum ala Allah bihaqi tawakulih La razaqakum kama yarzuku tair Tardu himasan wa taruhu bitana Kalau engkau ni tawakal kepada Allah dengan sebenar-benar tawakal Nescaya engkau akan dapat rezeki sebagaimana burung-burung mendapat rezeki Mereka terbang di waktu pagi Perkataannya terbang Burung dia tak tunggu kat pokok nyanyi nyanyi Turun makanan Tidak mereka tetap terbang pada pagi hari dalam keadaan lapar Nanti dia balik petang dalam keadaan kenyang Hadis riwayat Imam Ahmad, Tirmizi dan ramai lagi. Sebab itu burung adalah antara contoh makhluk tawakal yang kita boleh ambil pelajaran. Burung tuan-tuan pagi-pagi pukul 4.30 dia berkicau. Kui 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 kui. Kemudian dia pun terbang lah. Kemana-mana lah dia terbang. Burung kadang-kadang ada masa dia balik petang tak ada makanan pun. Ada masanya. Ada masa adalah seko dua binatang cacing dia bawa ada hari makanan tu cukup untuk dia Anak-anak pun tak cukup Ada masa dia bawa untuk anak-anak Dia pun kelaparan Walaupun rezeki burung tak konsisten Tak pernah lah kita tengok dalam sejarah Ada burung bunuh diri Tak pernah Tuan-tuan pernah tengok burung bunuh diri Langgur bangunan mana-mana Langgur menara masjid tak pernah Langgur bas, cermin bas tak pernah Rezeki dia tak ada jaminan pun sebenarnya macam kita manusia kan rezeki kita kita boleh rancang Macam habis masjid ni kan Habis majlis ada makan Jadi tuan-tuan kalau tak kena selera Boleh pergi kedai tom yam Boleh cari kedai mamak Boleh rancang Burung mana boleh rancang rezeki dia Apa ada Tapi tuan-tuan pernah tengok ada burung kecewa dalam hidup Never Bahkan burung tanpa gagal Tiap-tiap pagi Dia berkicau riang Macam tak ada problem Kui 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 pada dia nak makan apa pun tak tahu. Kita bawa ada masalah sikit. baru grade 48 tak naik-naik mangku 16 tahun dah rasa nak meninggal, nak berhenti kerja, nak terjun, nak nak seheboh lah. macam-macam nak santau oleh bomoh siam apa benda lah ilah Allah. Hidup tak ada pergantungan dengan Tuhan. Apa itu ada seorang ulama dia cerita guru dia ada selalu berdoa kalau lepas sembahyang Allahumma arzuqna kama tarzuqul bughas ya Allah berikanlah aku rezeki sebagaimana engkau beri rezeki kepada bughas apa benda bughas bughas ni kalau bahasa Arab lah dia anak burung gagak yang baru menetas dia panggil bughas bughas ini dia ada cerita yang menarik dia bila besar dia panggil gagak ghurab tapi masa kecil dia panggil bughas Boros ini apa perbezaan dia? Gagak rupanya dikatakan Gagak bila dia melahirkan anak Anak dia menetas Anak dia tu kulitnya tak sama dengan mak Gagak ni mak dia warna hitam lah. Anak dia tak warna hitam Anak gagak biasanya ada cerah sikit Nak kata putih tu tidaklah putih macam telekung tu tidak Tapi tidak hitam macam mak dia Maka ini menyebabkan si gagak ni dia tak merasakan anaknya tu anak dia dia tak ambil pot sangat lah dia tak, tak jaga sangat jadi kadang dia ambil acuh tak acuh dia pergi kadang tak balik apa semua tetapi bagaimanakah boros yang kecil ini boleh membesar dia diberi rezeki oleh Allah macam mana dia boleh diberi rezeki? Allah ni maha pemberi rezeki. Semua makhluk di atas muka bumi ni, semua Allah akan berikan rezeki dia. Rupanya buras ini, dikatakan dia ni, ada satu aroma tertentu yang akan muncul daripada badan anak burung gagak ini. Yang mana aroma badan dia ni menarik perhatian serangga. Serangga suka pergi dekat dia, serangga kecil-kecil tu. Jadi Burung yang kecil ini dia boleh makan serangga yang datang kerana aroma pada badan dia. Dan dia survive hidup dia makan serangga itu. Akhirnya si gagak ini yang kecil dia pun besar, tumbuhlah bulu-bulu yang macam mak dia lah, dah hitam apa semua. Akhirnya dia akan bergabung balik dengan keluarga dia. Begitu hebat sekali Allah Ar-Razzaq yang menjamin rezeki. Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil Hayatid dunia. Aku yang menentukan kehidupan kau di dunia kata Allah Taala surah Az-Zukhruf ayat 32. Yang menentukan hidup kau aku bukan majikan kau. Bukan siapa-siapa, aku. Tapi manusia tak nak tawakal pada Ar-Razak ini Yang maha pemberi Luar biasa sekali Ada satu cerita dia Tawakal ni banyak cerita tu tu Kita cerita je lah ya Zaman Nabi Sulaiman AS dulu Nabi Sulaiman ni Dia pernah tanya semut Nabi Sulaiman kan boleh cakap dengan binatang dia tanya kepada semut Eh semut, engkau dalam setahun berapa kota makanan kau? Berapa banyak timbangan dia? Semut besar mana? Dia kata, ampun tuanku, patik makan Kalau gula tu sebesar biji gandum je Cukup dah kota setahun Gigit sikit, sikit, sikit Sebesar gandum je Nabi Sulaiman kata, okey lah begini Nabi Sulaiman pun dia memasukkan semut tu dalam satu botol Dan diletakkan gula sebesar gandum Okey aku bagi kau untuk setahun Kau duduk dalam botol ni Jadi dia takkan penutup ada ruang udara lah Ringkas cerita Hampir genap setahun Dia tengok semut ni Tak habis pun makan Mana dah kat masuk dalam bulan 12 Ada separuh lagi Nabi Sulaiman pun tanya Eh semut kau kata kau setahun kau makan gula sebesar biji gandum Ini kau bantai baru separuh ni Apa cerita apa jawapan semut? Jawapan semut itu memang win betul lah Dia kata ampun tuanku Patik memang selama ni setahun makan gula sebiji gandum Sebab rezeki patik Allah yang tentukan Tapi kalau manusia yang tentu patik tak confident boleh cukup tuanku Jadi patik kena jimat-jimat sikit Nabi Sulaiman dapat satu pelajaran bahawa semut punya tawakal pada Allah luar biasa sekali dia tak yakin dengan manusia dia lebih yakin dengan Tuhan kan terbalik dengan kita kita yakin dengan manusia tak yakin je dengan Tuhan tak berapa yakin 50-50 oh, kalau dengan manusia yakin tak boleh ada satu ada satu cerita juga lah seorang ulama nama Atha bin Al Azraq rahimahullah. Satu hari isteri kepada Atha bin Azraq ini suruh dia pergi ke kedai minta tolong lah bukan suruh minta tolong pergi ke kedai belikan uh, gandum dia bagikan duit masa tu dua dirham dalam perjalanan pergi ke pasar ulama ni bersisih dengan seorang orang miskin lah yang menangis Rupanya dia kehilangan duit yang diberikan oleh tuan dia Tuan dia kirim duit beli barang Duit pula hilang Berapa banyak dia tanya? Dua dirham Budak ni takutlah akan dimarah oleh tuan dia Jadi ulama' ni orang baik Dia bagi duit dia Maka akhirnya dia tak dapatlah beli gandum itu Cerita ni panjang tuan-tuan Saya ingat kita hold dulu seketika Kita beri laluan dulu kepada Azan Isyak Yang akan berkumandang selepas ini Jadi tuan-tuan semua jangan ke mana-mana Kita akan kembali lagi selepas ini